Und zurück. Ich hoffe, du hast es. Cuba sopan sikit kat meja makan, boleh. Cuba sopan sikit kat meja makan, boleh. Tak payah nak rebut-rebut. Ayam tu cukup untuk semua orang. Ish. Tapi perha ayam tu satu je. Nah, habiskan. Terima kasih. Macam tu kan bagus kongsi makan? Kenapa? Jari ni pedih. Luka kena pisau tadi. Opa ada pergi pertolongan cemas? Ada. Kenapa? Jun, kita orang tahu apa nak buat.